Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa zakkirna ma nasina wa mfa'na bima 'allamtana wazidna ilma. Allahumma zidna ilma wala hawla wala quwata illa billahil al alil azim. Pelajaran kita dalam kitab Perisai Muslim. Perisai Muslim mana seorang muslim ini perlu kepada perisai untuk ketahanan dia tahan kita daripada jin daripada syaitan dan daripada makhluk-makhluk yang jahat bacaan yang ke doa yang ke-38 iaitu doa ke atas musuh ini yani, ad-doa u'alil aduh mana-mana musuh yang jahat yang cuba nak rusakkan kita yang cuba nak khianat kepada Islam maka kita doa dengan doa yang dibaca oleh Nabi SAW ini doa bacaan yang ke 131 Allahumma munzilal kitab sari'al kitab sari al hisab ihzim al ahzab Allahumma hzimhum wazalzilhum Allahumma munzilal kitab سريع الحساب اهزم الاحزاب اللهم اهزمهم وزلزلهم اللهم منزل الكتاب سريع الحساب اهزم الاحزاب Allahumma hzimhum wa zalzilhum ya, Tengok arti dia Wahai Tuhan yang menurunkan kitab Yang pantas perhitungannya Kalahkanlah kumpulan kafir Ya eh, zimil ahzab ni kumpulan kafir Kafir-kafir yang bersatu Yang nak berkhianat kepada Islam Kalah semua sekali Tak kira apa nama bangsa dia sama ada dia tu Yahudi, dia Kristian, segala jenis kafir lah apa jenis kafir yang nak menghina Islam kita minta Allah Ta'ala kalahkan Ya Allah kalahkanlah mereka dan goncangkanlah kedudukan mereka ha, jadi goncangkanlah kedudukan mereka biar dia tak boleh lawan kita jadi di sini Allah Nabi SAW mengajar kepada kita doa ke atas orang-orang yang jahat orang yang cuba nak nak khianat kepada kita kenapa? disebut di sini ihzimil eh ahzab hmm. jadi kita pernah benang dalam peperangan ahzab yang berlaku di Madinah pada tahun yang kelima hijrah orang kapir datang ke Madinah seramai mana? 10 ribu 10 ribu kapir datang nak lanyak Madinah yang Nabi kita SAW dapat kumpul orang Islam di Madinah hanya seramai 3 ribu orang Bayangkan 3 lawan 10. 10 lawan 3. Berapa jadi? 3 orang seorang. 3 lawan seorang. 3 orang lebih. Seorang pasal kena lawan 3 orang lebih. Berat ke tak berat? 3 lawan 1. Berat. Ha, nah, jadi Allah Taala beri kemenangan. Jadi oleh ya Allah sebagaimana engkau telah menangkan Islam, mengalahkan azab, jadi tentera kapi yang ada depan kami ini kalahlah sebagaimana yang engkau telah kalahkan azab. Jadi itu di antaranya. Bacaan yang ke-39 Doa apabila takut musuh Ma yaqulu man khafa qawman Kita berjalan-jalan Tengok nampak macam ada orang nak ancam kita Macam orang nak kena pada kita Jadi kita baca dengan doa ni Doa ni ceritanya panjang lah Tapi kita baca dulu Apa yang apa dia doa ni Allahumma kfinihim bima syi'ta Ha. doa ni oleh kerana dia terlalu panjang kita hafal selalu sekarang ni boleh cuba ingat tutup mata buka telinga Allahumma kfinihim bima syi'ta Allahumma kfinihim bima syi'ta ha, Allahumma kfinihim bima syi'ta ha, syi syi Ingat dah? Siapa kata? mudah ya baca dia. Ya Allah lindungilah aku daripada kejahatan mereka dengan sesuatu yang engkau kehendaki. Mana kita minta Allah Taala lindung kita ni dengan apa cara sekalipun. Cerita dia ni panjang. bacaan ini telah dibaca oleh ulam. Dengar dah cerita ulam ni? Kau tak dengar lagi. Hmm. Ya itulah seorang budak di zaman seorang raja yang dulu raja ni dia ada ahli sihir. Dia ada tukar sihir yang bijak jadi tukar sihir ini pandai biasanya raja-raja zaman -raja dulu dia main sihir mungkin raja yang zaman sekarang ni pun yang tidak beriman dengan Allah ada juga main sihir kita dengar ada cerita Fir'aun Ali Tafsir kata berapa orang tukar sihir Fir'aun nak lawan Nabi Musa 15 ribu 15 ribu tukar sihir yang telah dikumpul oleh Fir'aun di Mesir bawa semua sekali orang sihir sengati pun hak mengaku jadi sahih pun tak asal nak nak ambil projek Firaun nak bagi ni hmm. kalau jadi benar kalau Nabi Musa mereka dapat elaun yang besar dapat kedudukan yang tinggi jadi tukar sahih ni bagi tahu kepada raja ya ayuhal malik tuanku saya ni patik ni tua dah minta lah tuanku cari seorang kanak-kanak Seorang budak yang hebat cerdik bisa saya nak ajar dia ilmu sehir jadi raja ni pun cari jumpa lah seorang budak budak ni dibawa pergi ke tukar sahir belajar dia nak jadi peng pengganti ni pengganti tu ayah tua ni jadi satu hari takdir Allah subhanahu wa ta'ala dia lalu nak pergi tempat tok guru sahir dia tu tiba-tiba dia tengok tok guru lain pulak, duduk mengajar tengah jalan ni ha? Ay, dia kata sedap hot ni nampak dengar mengajar dengan ceramah sedap tok guru ni berhenti dengar dulu akhirnya dia terpengaruh dengan tuan guru dia yang kedua ni dia kata bagus ni tukang kan saya ni apa cerita karut ni dia belajar jadi bila dia bila lepas belajar dengan tuan guru ni baru dia pergi tempat saya Tukang kan saya kata apa mau lewat mari ni janji pukul berapa ni masuk kelas lambat ni apa sebab dia pun tiba-tiba tipu lah tuan guru macam-macam alasan akhirnya budak ni hebat dah dia Allah SWT beri kepada dia satu karamat yang hebat satu hari ada apa ni binatang besar sekat jalan jalan-jalan dia nak pergi tak boleh. Nak macam mana? Jadi dia nak tengok siapa betul, tok guru dia betul ke tukang sihir betul? Yang menyebabkan dia pun lontar binatang tu dengan cara sihir dia tak lari. Hmm, dia kata tak hebat. Bila dia lontar binatang haiwan yang besar ni dengan nama Allah, pum kalau rebah jatuh. Ah ha, dia kata tok guru aku hak betul, hak sihir tak betul maka gegak komputer lah satu satu negeri bukan satu Malaysia ni satu satu negeri negeri dia lah oh dia kata hebat dah budak sihir tu tok guru dia ajar betul boleh boleh halang boleh jatuh ke apa ni binatang besar ni gagal dia kata dak bukan bukan sihir dia baca nama Allah jatuh ni akhirnya lah ke raja raja apa terkejutlah ah dia kata bahaya ni budak ni jadi raja bagi arahan supaya bunuh budak ni takut dia dia besar dia mempengaruhi orang lain yang menyebabkan orang lain semua ikut dia tinggal atau sehir dan termasuk raja tu sekali akan hilang kuasa jadi katanya mengikut dalam, dalam hadis yang disebut jadi dalam cerita dalam sahih muslim dia sebut sekali dia bawa naik atas bukit nak campak tu atas bukit siapa ha, dia atas poncok bukit ah dia nak, nak campak aku dah nak dia baca doa Allahumma kfinihim bimashid Ya Allah selamatkanlah aku ni daripada perbuatan apa-apa ni. Bukit bergerak jatuh habis orang nak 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 campak dia, dia selamat duk dia situ tengok. Balik pula. Nyok-nyok balik. Esok raja kata, ada lagi mu? Ada. Mana tu kek hak tahu mu? Jatuh habis. Sat mana? Bawa pergi ke laut pula. Sapa tengah laut, orang nak campak dia tengah laut, dia baca doa. Jatuh habis dalam laut, dia balik. Aha, jadi akhir sekali raja pun Abi lah yang penting dia baca doa ni Allahumma kfinih bin masyid jadi cerita baca ni ceritanya yang besar sejarah dia akhir sekali dia kata nak buat apa ni muda ni tak letak dalam laut pun tak balik semula letak tengah, tengah gunung pun balik semula letak lalai api pun balik semula tak ada sama masalah dia kata tu aku letih dah tu apa nak lawai saya ni saya budak habis nak macam mana senil awak kumpul semua Orang negeri ni kumpul semua di tengah padang tengah padang yang luas. Letak saya di atas tempat tinggi. Panggil juru panah sorai panah. Tapi syarat nak panah tu kena baca Bismillahirrabbilulam Dengan nama Allah Tuhan budak ni kita panah dia. Kalau baca dengan nama berhala nama saya tak jadi, tak kena saya. Allahumma kifini memang sakit boleh jadi panah atau akan pusing balik ke juru panah. Jadi raja pun dengar kata dia tak ingat bahawa budak ni taktik dia ni strategi strategi nak besar iklan macam mana nak iklan panggil semua orang bila semua orang mari dengar tiba-tiba waktu nak bunuh budak ni dia baca Allah uh, dengan nama Allah Tuhan budak ni panah kena dia budak ni pun matilah seorang dia tetapi orang kampung dia orang satu negeri itu yang dengar dengan nama ulam semuanya mengetahui bahawa seher tak betul raja pun tak betul semua sekali beriman dengan Allah Subhanahu Wa Taala Tuhan budak Ha, nah, jadi kadang-kadang terpaksa lah pendakwah ni terpaksa kena korban diri dia sendiri untuk dakwah dia diterima oleh orang nampak macam mana ha, nah, ini cerita dia panjang cerita boleh baca dalam kitab Riyadu Salihin sangat panjang cerita ni yang, yang cantik cerita ni. untuk di, diambil pengajaran jadi kena bacalah doa yang ke empat puluh doa bagi mereka yang waswas -was dalam beriman. Ha, ini man asabahu syakkun fil iman. Orang ni beriman tapi kadang-kadang dia ragu, dia ragu. Dia rasa ai. Eh, dia rasa ragu. Contohnya macam mana? Contohnya seorang ni Abu Hurairah cerita, Nabi kita bersabda, ya'ti syaitanu ahadakum. Syaitan akan mari jumpa dengan salah seorang kamu kamu tu masuk termasuk kita lah ni ha, ingat hati-hati betul syaitan akan mari akan mari jumpa seorang fayaqulu man khalaqa kaza eh awak ni saya nak tanya lah nak dialog sikit siapa dia buat bukit kita akan jawab Allah betul dia siapa dia buat langit Allah very good Ah, siapa dia buat apa ni laut? Allah. Semua dia buat baik. Excellent bakal. Bila kita duduk semangat gini kuat-kuat, tiba-tiba dia tanya, dah semua ni Allah Taala jadi? Man khalaqa rabbak?" Siapa dia jadi Allah? Ah, sudah. Bila dia tanya, "Siapa? Jadi semua ni Allah buat. Siapa dia buat Allah?" Ah, bila mari situ, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Fa iza balaghahu falyasta'iz billah wal yantahi." Bila mari sini orang tanya siapa jadi Allah? Cukup. Kita hendaklah terus a'uzubillahi Jangan layan dia, jangan layak. Kerana, Dia cuba nak masukkan dalam hati kita ni perasaan kita ragu. Siapa yang jadi Allah? Takkan Tuhan jadi sendiri? Mana ada benda ni jadi sendiri? Dunia semua dijadi oleh Allah. Allah siapa jadi pula? Nah, jadi bila mari sini kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, billah. kita a'uzubillahi nah, jadi selalu kita baca a'udzubillah minasyaitanirajim ni syaitan mari tu syaitan mari hmm. dan juga dia kena, kena kata wa yaqulu yantahi amma syakka fih cukup lah, jangan duduk layar lagi syaitan kalau kita duduk khayal apa pun jangan duduk khayal lagi tutup pintu khayalan kita dalam hadis dalam hadis yang lain dia kata la yazalun nas yatasalun sentiasa lah manusia tu bertanya-tanya di antara mereka hatta yuqal hadza khalaqallahu alkhalq ini semua Allah Taala jadi makhluk. Faman khalaq Allah? Siapa dia jadi Allah? Bila siapa sini? Siapa dia terfikir macam ni siapa jadi Allah? Naklah dia segera dia jawab fal yaqul aamantu billahi wa aamantu billah. Dalam riwayat lain kata aamantu billahi wa rasuli. Aku beriman dengan Allah dan rasul-rasulnya. Jawablah a'udzubillahi minasyaitonir rajim aamantu billahi wa rasuli. Aku beriman dengan Allah beriman dengan Rasul jangan layar syaitan kalau layar dia habis kita kita akan jadi punah ingat dah kau tak ingat lagi ha? kalau mari syaitan main ganggu kita tak kira lah syaitan jin kau syaitan manusia kau syaitan orang kau syaitan apa bila dia mari siapa mereka nak tanya siapa jadi Allah a'uzubillah minah syaitan kita baca a'uzubillah dan lagi kita ulang tajdid iman kita aman tu billah aku beriman dengan Allah Jangan duduk layan dia, jangan duduk apa. Hmm. Dan kita kena baca ayat lagi. Huwal Awwal wal Akhir wal Zahir wal Batin. Wa Huwa kulli shay'in Alim. Hmm, baca baik -baik ayat Al-Quran ni. Huwal <tuh> Awwal wal Akhir walzahir walbatin tasariful batin wa huwa jadi kita kena baca juga ayat ni maknanya kalau tak ingat ayat ni pun kena bacalah auzubillahi minasyaitan rajim kena baca amantu billah ingat jadi bila kita sampai ke peringkat ni kita kena baca walawwal walakhir walzahir walbatin Wal wa bikulli shay'in alim Dialah yang awal dan dialah yang akhir. Siapa dia? Dialah tu. Allah. Jangan pula jadi macam ajaran sesat. Maklah mana? Muhammad awal, Muhammad akhir. Ha, ah, dia pakai Muhammad belakang. Muhammad zahir, Muhammad batin. Bukan ada situ. Ayat ni kepada Allah. Wal awal wal akhir. Dialah yang awal. Allah Ta'ala yang awal. Tak ada siapa dia mula. Allah Ta'ala qadim. Dan dialah yang akhir. Bila mati semua makhluk, Allah Ta'ala tak ada. Terus dan dialah yang zahir yang kuat yang gagah yang perkasa dan dialah yang batin Allah Ta'ala maknanya yang batin maknanya Allah Ta'ala ni mengetahui segala benda perkara ilmu dia tahu benda jadi dia sendirinya tak nampak kita nak, nak tengok di atas dunia ni tak ada orang yang boleh tengok Allah Subhanahu Wa Ta'ala mandala akhirat nanti insya Allah. dialah yang mengetahui segala sesuatu jadi kita baca ayat ni jadi sangat besar kedudukannya jadi ayat ni siapa dia ajar suruh baca cerita dia nya uh, seorang tabi'in di nama dia Abu Zamil Simak Ibn Al Walid Abu Zamil ni Simak Ibn Al Walid Ahadut Tabi'in dia mari tanya Habrul Ummah wa turjumanul Quran iaitulah Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala dia kata hey Abdullah bin Abbas saya ni ada sesuatu ma syai'un ajiduhu fi nafsi saya ni ada terfikir dalam dalam diri dia ada ragu sikit lah. kadang-kadang mari duduk fikir Allah ni macam mana Allah jadi kita jangan ada fikir tentang Allah subhanahu wa ta'ala ni jangan fikir dengan otak kita Nabi kita larang daripada kita fikir tentang zat Allah tetapi kita kena yakin dan percaya beriman dengan Allah ta'ala tu ada Allah Ta'ala punya sifat-sifat yang mulia bagaimana nak kenal sifat Allah tak boleh kita reka-reka sendiri kita kenal Allah sifat Allah dengan Allah sendiri memperkenalkannya dalam Al-Quran Al Karim dan Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam memperkenalkannya melalui hadis-hadis Nabi yang sahih ha, jadi kita jangan reka sendiri kalau kita kata aku nak reka sifat Allah jangan eh. dan bila Nabi kita sebut Al-Quran sebut maka kita yakin dan percaya sedemikian dengan kita letak satu kaedah tentang sifat Allah apa dia kaedah dia kaedah dia laisa kamislihi syai Allah Taala ini tidak serupa dengan apa saja makhluk jadi kita, bila kita isbat sifat Allah jangan kata ha kalau lagu ni serupa makhluk jangan jangan serupa makhluk ha nah, jadi sekarang ni manusia keliru di antara sifat Allah yang disebut dalam al-Quran dan hadis dengan satu golongan yang sesat atas dunia ni namun dia golongan musyabbihah golongan musyabihah ni golongan yang menyamakan Allah dengan makhluk ataupun dia panggil golongan mujassimah mujassimah ni mana golongan yang mengatakan Allah berjisim seperti makhluk ha, jadi ya, ni ni ajaran sesat siapa dia kata tuduh pada orang yang kata orang ni mujassim orang ni musyabih mana orang ni kita telah mengkafirkan orang itu itu bahaya siapa dia buat tuduhan ni dia bertanggungjawablah dengan Allah Subhanahu Wa Taala siapa dia Siapa dia nak siapa dia buat tuduhan ni mana orang ni menyanggah Al-Quran Al Karim. Al-Quran yang kata laisa kamislihi syai. Allah Taala tak serupa dengan dengan sesuatu. Jadi orang ni mari dia kata Ibnu Abbas, saya ni syak pula kepada Allah ni. Ajidu syai fi nafsi. Aku ni rasa ada benda lah satu satu benda dalam diri aku. Ni. Jadi bila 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 dia tanya lagi tu faqala li kata di Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu kepada Abu Zamil iza wajatta fi nafsika shay'an bila kamu terasa dalam hatimu rasa asy-syak ragu hendaklah kamu baca ayat ni huwal awwal wal akhir wadh zahir, wal batinu wa huwa bikulli shay'in alim ah jelaslah baca ayat kita tu Jadi waqad fassara nabi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah menafsirkan ayat ini huwal awal wal akhir wal zahir ini dengan sabdanya dengar betul-betul ni. Dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahumma antal awwalu falaisa qablaka shay. Doa ni kita dah baca dah baru ni. Allahumma antal awwalu doa 107. Tengok dalam bacaan kita yang 107. Allahumma antal awwalu falaisa qablaka shay. Ya Allah engkaulah yang pertama tak ada makhluk yang sebelum daripada engkau tak ada Wa antal akhiru falaysa ba'daka shay Allah Taala yang terakhir tak ada orang lepas daripada Tuhan tak ada itu tafsirnya Wa antal zahiru Engkaulah yang maha gagah perkasa tak ada orang yang boleh mengatasi Allah Wa antal batinu falaysa dunaka Engkaulah yang batin tak ada lagi orang yang lebih pada Allah Subhanahu Wa Taala jadi kita tahu itu tafsirnya wa asma nama-nama yang empat ini makna al ihatatul mutlaqah maknanya penguasaan Allah SWT itu semua sekali mana benda pun tersembunyi setara mana pun Allah SWT mengetahui ha. sama sawa'un az-zamaniyah masa dulu masa kemudian semua tu tahu ataupun al-makaniyah yang tempat yang zahir atau yang batin semuanya Allah SWT mengetahui jadi sangat besar tuan-tuan muslimin dan muslimat Kita kena belajar betul-betul tentang Al-Asma'ul Husna Nama-nama Allah Ta'ala yang indah ni kena baca betul-betul Dan memahami sifat Allah SWT Mesti kita faham dengan betul Jangan sekali-kali terlupa dengan ayat Laisa kamisli syai Siapa dia terlupa ayat ni Maka tergelincir dia daripada kebenaran Laisa kamisli syai Allah Ta'ala tak serupa dengan benda kalau ada dalam Quran sebut sifat Allah, dalam hadis Nabi sebut sifat Allah jangan sekali-kali kita buh dalam kepala kita Allah Ta'ala oh macam ni supaya makhluk tak. Kenapa? dia sudah ada sekatan pagar yang paling teguh sekali laisa kamislihi syait Allah Ta'ala tak sama dengan makhluk letak situ dulu ha, jadi kalau tak letak sini kita akan fikir macam-macam maka pada waktu itu kita kena ista'izbillah a'uzbillah imina syaitan ini permainan syaitan belakang ini permainan syaitan ha, jadi jelas kepada kita ada satu golongan sesat nama dia al-musyabbihah orang yang menyamakan Allah taala dengan makhluk satu lagi kumpulan nama dia al-mujassimah dia kata Allah taala ni berjisim serupa dengan orang serupa makhluk ha, nah, pada waktu semua dua-dua kumpulan ini sesat satu lagi kumpulan yang ketiga dia panggil al-mu'attilah al-mu'attilah ni satu kumpulan Yang mentaktilkan Allah Ta'ala ni tak kalau kita kata ada sifat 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 makhluk jadi dipanggil panggil taktil jadi tiga-tiga ni perlu di diawasi terutama sekali golongan yang mengatakan Allah Ta'ala berjisim supportnya dengan makhluk semua ni ajaran-ajaran sesat yang perlu di, diperhati dan dijauhi ha. jadi itu jelaslah kepada kita tentang uh, apabila berasa takut was-was jadi masalah was-was dalam iman ni satu benda yang besar berapa ramai orang orang kita ni dia terasa dia terasa kadang-kadang dia masuk dalam bab yang bahaya dia panggil babul qadar dalam bab qada dan qadar Allah ini bahaya bila kita baca hadis tentang qada dengan qadar Allah Subhanahu wa taala Allah dah tentu dah dah tentu dah orang ni waktu dalam perut mak dia lagi mak dia mengandung sudah ditulis orang ni baik atau orang ni tak baik syaqiyun an sa'id orang ni baik atau tidak jadi ada orang mari tanya dia kata ustaz saya rasa ajaib lah saya rasa pelik Allah Subhanahu taala yang maha adil yang maha kaya kenapa dia tak terus je bagi kepada orang itu syurga terus kenapa sama mereka orang ini kena berburuk sangat jadi kenapa kenapa dalam masalah ini satu masalah yang khatir yang bahaya kalau banyak sangat berbincang tanpa kita rujuk kepada ahli ilmu kita akan tergelincir daripada jalan kebenaran jadi bila ada rasa ragu dalam hati kita terus je istaiz billah auzubillahi minasyaitan ini syaitan kalau tak hilang juga tak hilang juga macam mana nak buat hendaklah kita balik pergi tanya kepada pergi rujuk kepada alim ulama dalam bab akidah kita kena tanya dia macam mana nak hilang ke saya ni nah, jadi dia waswas ni dia ada dua cara waswas ni ada dua cara ada orang yang waswas dia panggil waswas aradan apa makna waswas aradan dia mari sekejap ya lah dalam hati cukup dengan auzubillahi minasyaitanirrajim ada orang waswas dia ni waswas sungguh Siapa mereka dia duduk khaya dia duduk dia duduk ragu dia duduk boleh cakap dengan orang tanya orang tu tanya orang ni tentang waswas dalam hati dia ha, orang ni jangan duduk tak padan dengan auzubillahi minasyaitanirrajim maka dia wajib kembali kepada alim ulama pergi jumpa tuan-tuan guru ustaz-ustaz yang alim dalam bidang akidah minta penerangan minta penjelasan supaya hilang waswas dalam hati dia kalau tidak bahaya orang ni bahaya dia ragu dia boleh syak pada Allah Subhanahu jadi waktu uh, ni orang-orang wal iazbillah orang-orang muda yang nak murtad ni dia nak murtad biasanya pendayah-pendayah Kristian dan agama-agama lain dia akan mari dia mari cek dia mari masuk dulu eh hey, awak kata tu awak satu pasal apa bila sebut tentang Allah dia guna khalaqna kami kami ni bukan seorang ramai maknanya Tuhan bukan satu ha, dia masuk ikut bahasa kita hak peni pening-pening lalak ni ha, betul juga macam mana pula kalau seorang yang cakap ramai Ha, jadi pada waktu tu akan mari waswas kalau waswas mari dengan subahat yang kuat maka tuan kena pergi belajar kena pergi ngaji kalau waswas dia mari orang panggil lintasan hati sekejap gitu ha, cukup kita dengan auzubillah minasyaitan rajim dengan kita kata amantubillah ha, jadi kena hati-hati dalam masalah ini terutama sekali di saat-saat saat akhir ni yang banyak sekali kita nampak orang-orang kita dikelirukan celaru dengan tuduhan-tuduhan dengan diayah-diayah yang dibuat yang menyebabkan kita tidak tahu hak mana betul ni dalam masalah agama ni kita tak tahu habislah kita bacaan yang ke-40 yang ke-40 doa yang ke-40 doa bagi mereka yang waswas dan beriman yang seterusnya kita pergi kepada doa qada doa supaya dapat membayar hutang Ah, ha, ni ni memang kena kena semangat betul lah ni pasal dalam bak hutan ni Nabi kita sallallahu alaihi wasallam telah cerita uh, tentang hadis hutang ni besar kedudukannya seorang sahabat Ali bin Abi Talib Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu dia kata seorang hamba mukatab dengar cerita ni hamba mukatab ni seorang hamba yang nak merdeka bila nak merdeka dia minta izin dengan tuan dia encik atau saya nak bebas tak mau jadi hamba lagi toke dia ni sayyid dia kata penghulu dia kata kamu boleh nak bebas tapi kamu kena bayar kepada saya 10,000 ribu dinar contohnya atau 5,000 ribu lepas tu dia benar lah hamba tu pergi kerja pergi minta zakat pergi apa saja pun boleh yang pentingnya dia kena kumpul duit pergi bayar kepada tuan dia jadi hamba ni mukatab ni marilah berjumpa dengan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu taala. Mari minta yang Ali. Saya ni lemah dah. Nak bayar apa ni duit kepada tuan saya ni tak apa nak kuat ni, tak tak cukup ni. Boleh kata tidak Ali, kamu bantu saya. Ha. Kebetulan saya nak Ali radhiyallahu taala anhu pun termasuk salah seorang yang zuhud dia sendiri pun tak ada harta juga tengok dia mari mengadu kepada Nabi dengan adindanya Fatimah mari tunjuk Ya Rasulullah kerah datangnya anak-anak ni minta lah seorang pembantu tolong kisah gandul tolong karai jadi Ali radhiyallahu ta'ala anhu tengok ni akhlak akhlak tuan-tuan ingat baik-baik bila dia mari orang, orang mari rumah kita tak ada benda kita nak beri jangan marah awak ni tak tahu saya ni ustaz, saya ni orang bagi duit saya ni minta dengan ustaz pula dah ha, pening kepala kawan itu dia kata ustaz ada juga lagi ni tanya ceramah seorang so yang dekoh dengan hamna dia tanya minta dengan dia ayah dah daidah ha, jadi kena juga ustaz lagi ni tak jadi Ali ajar kepada kita tuan-tuan Ali kata apa? supaya dia tidak mahu menghampakan harapan orang yang nak ni orang ni mari minta dengan ikhlas ya tuan guru Ali kalau kita panggil tuan guru lah syekh khalifah ni lebih pada tuan guru lagi dia kata ya Sayyidina Ali tolonglah saya Ali tak mau menghampakan harapan orang ini maka dia guna satu pendekatan satu uslub yang cukup indah yang kita boleh belajar dengan dia kata Ali apa Ali kata apa ala ualli maka kalimat saudara saya akan ajar kepada kamu bacaan-bacaan yang telah diajar kepada saya oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saya ajar kepada tuan kalimat yang telah diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Lau kana alayka misla jabal sir. oh, hmm, tengok ni. Ali kata apa? Kalaulah tuan ni ada utah. Bersama mana kita ni? Seperti bukit sir. Bukit sir ni bersamaan mana dia kata. Dia kata apa? Fi diar tay. Bukitlah. Mana bersama mana apa bukit? Sebutnya bukit. Kalau mau ada utah sebesar bukit hutan tu banyaknya hutan nak cerita hmm addahullahu anka kamu baca doa ni dengan yakin betul-betul Allah Ta'ala akan lepaskan hutan kamu ni ha, dengar betul-betul ni orang hutan kuat orang, -orang banyak hutan hmm jadi kalau kamu baca doa ni Allah SWT akan lepaskan hutan kamu ni ha, baca semua doa ni Allahumma kfini bihalalika <Sessizuk> an haramika وأغنني بفضلك عمن عم سواك اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن عم سواك

tulis doa ni betul-betul balik ajar ke keluarga kita mana ada hutan baca doa ni saya Nali Ali kata Nabi ajar kepada dia doa ni besar bukit sir pun Allah SWT akan lepaskan ni. insya ni insyaAllah dengan niat betul lah tapi jangan gali sini kambuh lain jangan baca doa ni esok ribu hutan pun doa lain tak hmm. habis pahak bila lagu ni jadi biar habis satu-satu lah yang sungguh lah setengah orang ni buta bukan nak perlu pun nak bermegah-megah nak bermewah-mewah tu jangan Maksud dia ya Allah cukupkanlah aku dengan segala perkara yang telah engkau halalkan. Jadi minta Allah Taala cukupkan kita daripada benda yang halal. Daripada segala perkara yang telah engkau haramkan. Jadi hak mari halal, hak haram tak payah. Kayakanlah aku dengan kelebihan engkau daripada meminta kepada orang lain. jadi kita minta Allah Taala kayakan kita daripada duduk, tak ada tangan sentiasa. Jadi takkanlah kita sepanjang hidup daripada muda sampai tua nak tangan di bawah biarlah kita awalnya tangan di bawah akhirnya al ul ulia tangan di atas mana orang yang memberi bukan hanya menadah tangan saja jadi kita cuba jadi orang macam ni itu bacaan yang pertama dalam bab doa bayautah doa yang kedua ialah doa yang telah kita baca dalam yang bacaan yang ke-121 baru ni ya eh? يا إني اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين. وغلبه الرجال اللهم اني اعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن وضلع الدين وغلبه الرجال Ha, di doa ni kita dah baca dalam doa pagi dan petang. Ha, ini kena baca sentiasa lah. Ini pun termasuk di antara doa yang diajar untuk melepaskan hutang. Ceritanya kita dah baca dah hari tu panjang lebar, panjang lebar dah. Dalam dalam doa pagi petang dulu. Maksudnya ya Allah, aku berlindung denganmu daripada ditimpa kesusahan dan kedukaan. Dari kelemahan dan kemalasan, minta belaka. Dari kedekut dan perasaan takut dan dari di dari desakan hutang dan paksaan orang baca baik-baik itu dalaid dain dah bagi atas jangan baca din kalau din agama dain hutang jadi daripada desakan hutang kita minta berlindung dan daripada dipaksa oleh orang mana dia kita dia kita buta tengok kan kita akan jadi hamba gitulah tengok dia kita lari kalau tak lari pun mungkin kita akan dipaksa akan dibuat satu benda yang menyusahkan kita hmm. bacaan yang ke-42 doa menghilangkan was-was dalam salat atau ketika membaca Quran jadi waktu kita semaya ni inilah tempat yang paling banyak sekali di antara tempat yang banyak mari was-was mari tak mari dia mari jadi macam mana kita nak hilangkan was-was sewaktu kita membaca Quran Hmm. Jadi bila kita baca tengah duk, tengah duk salat mari waswas, -was, kita kena baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Cerita dia. Tengok cerita dia tanda baik-baik ni. Nama apa? Syaitan yang duk ganggu orang semaya. Nama apa? Hah? ha, malam ni kita kena kenal lah nama kawan kita, kawan ni kau lah macam jangan dia jadi kawan kita Osman bin Abil As radhiyallahu ta'ala ha, tanda baik-baik nama orang ni dah namanya Osman bin Abil As radhiyallahu ta'ala anu dia kata apa Ya Rasulullah dia mari jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata ya Rasulullah wahai Rasulullah Inna syaitan qad hala bayni wa bayna salati wa kirati Syaitan mari kaca Mari ganggu saya Waktu salat dan waktu baca Quran Bila kita baca Quran ada selalu Allahu Akbar lo ni syaitan baru pula ni Syaitan baru ni saya syaitan baru apa dia Syaitan yang asli tu tahu dah kita Syaitan baru ni Yang baru jadi ni 4-5 tahun ni baru ada Nama dia syaitan telefon Handphone Ah ha, ni saya baru. Tengah duk semaya Allahu akbar. Gedogan gedogan Orang Melayu ni pula dia belajar semaya, tak boleh gerak. Pakai tak gerak senyap gitu, jadi lembu Tak tutup telefon dia main muzik tengah semaya. Kita belajar dah dalam semaya, tak patah salat kalau sebab kerana salat. Jadi Allahu akbar gedogan dalam telefon tak tangan selo-selo. Janganlah dia ambil, orang naik, pulak tengok. janganlah jangan kairuk gitu masuk tangan dalam poket masuk tangan dalam poket satu gerakan baru picit mana-mana butel telefon dia akan matilah suara tu tutup tekan di mana-mana mana-mana butang dia tu tak dia akan mati ni tidak ditunggu siapa sampai habis habis round eh mari pulak munggu kawal dia pulak tahu dah kawal dia gu dia hari ni betul lah nak pergi semaya jemuk oh, sekali. tak maya-maya juga waktu tu je eh cik pulak kena lagu ni setelah sekali tu imam kau lepala oh, ni saya Ini dia panggil saya saya tak tahu mode Hmm. Tak tahu rakaat berapa tu email. Ah, jadi itu berat cerita kita. Berat kata berat. Ah, jadi ingat, ini gangguan hari ini gangguan. Ganggu tak ganggu? Ganggu. Pasal tu bila kita nak salat wajib, bukan sunat, wajib. Wajib kita kena tengok telefon kita dan kita buat dia senyap. Dia ada tempat dia dia tulis senyap kalau bahasa orang putih dia panggil silent yang penting nak suruh tak saya punya suara senyap kita pun kalau bagi telefon ke ayah kalau ke mak, ajar selalu mak nak masuk masjid pecek sini dia akan tak punya suara ataupun tutup terus tak apa off biar, biar dia mati keluar masjid kan baru buka ha, kalau tidak masalah kalau lah terlupa oh, mungkin kita terlupa kadang-kadang hari tu imam dah waladhalin dah nak rokok ada contohnya kita nak, nak nak, tengok telefon tak sempat pakai terus dia masuk Allahu Akbar terlupa nak tutup telefon kalau berlaku tengah semaya tuan-tuan wajib kena kena tutup telefon tu jangan gerak banyak hola tangan satu dua pecik eh, cukup lah tu duduk ambil tengok siapa dia mangi aku jangan tengah orang tu dia ambil akak telefon dia tengah semaya dia ambil tengok ambil tengok dah pula dah dia lagi baca mesej SMPH dia baca tengah maya ini oh, semua ni cerita-cerita karut berlaku lah. Ha, jadi jangan, ini syaitan zaman modi telefon ni dia boleh jadi syaitan bila dia masuk dalam masjid mengganggu orang semaya suruh panggil syaitan ni. nama dia syaitan handphone ha, ini bahaya ini syaitan zaman modi, kita panggil syaitan zaman modi dia bagus, baik dia untuk nak nalipo, untuk nak selesai masalah baik tapi di masuk dalam masjid kalau tak tutup, jadi jahat terutama sekali hak kita buat lagu tu dalam dalam apa ni telefon tu bahasa jenis guna music Allahu akbar kena lagu anu setiap bola gawe ah golek palang itu email lah kena yo. jangan jangan kaca jadi cuba hati-hati jadi seorang sahabat ni apa nama tadi Osman bin Abil As radhiyallahu taala nu dia mari tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah syaitan duduk ganggu saya salat duduk ganggu saya tengah baca Quran ha betul Tengah kita baca Al Quran, kadang-kadang tak sempat habis. Tengah duk ngaji Al Quran, mari telefon, yo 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 bunyi akak mari dah. Hmm. Pakas sadaqallahul azim. Maka sudah setuju Tolok gaha, tobit ila. Nah, jadi semua gangguan ni. Jadi apa Nabi kita ajar kepada sahabat ni? Tengok. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Zalika syaitan yuqalu lahu khinzab." Hmm. Tanda apa? Nama apa syaitan duk kacau orang semaya ni? nama dia Khinzab tulis tak ingat nanti Khinzab Khanun Zaiba Khinzab ada juga orang baca Khanzab jadi dua nak dua, dua baca ni boleh dia kata bil fathi awal kasri Khinzab atau Khanzab ha, jangan pula dengar malam ni nama setan ni ingat malam sikit lama ada makcik kita duduk perhati dia kata nama dia apa comel ni tak pergi malam ni Eh boleh cucu esok telefon buh nama Muhammad Khanzab. Hmm punoh lah majlis. Cerita hok kacau orang semai ni jangan duk mai. Muhammad Khanzab jangan hidup Muhammad Khanzab lah. Khanzab atau Khinzab. Nama apa? Khinzab atau Khanzab. Tulis. K Khanun zaub zaiba ataupun ku bahasa bahasa orang putihnya K H A N Z A B Khanzab. Nah ini bah nama bahaya ni. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam zalika uh, khanzab atau khinzab. Bila kamu rasa diganggu oleh syaitan dalam semaya kamu, yang pertama sekali kita kena baca auzubillahi minasyaitanirrajim. Yang kedua dan ludah ke sebelah kiri tiga kali. Jangan ludah tu bi dia. Ah sembuh habis orang sebelah itu kau nak jadi dia ni ni mari kak. Jadi kita paling kiri ludah dia panggil watfal tafal ni mana ludah tanpa air liu mana kita auzubillah minasyaitan rajim kita tengok sebelah kiri kita ludah tu tu tiga kali sebab syaitan duduk alik kiri syaitan dia suka marah alik kiri sebab hati orang duduk alik kiri hati orang duduk mikir ni duduk khayal duduk mana sebelah kiri ha, nah, jadi pasal tu lah pasal tu lah setengah orang ni boleh jadilah waktu dia semayah Allahu Akbar tak tangis sini nak jaga hati takut syaitan mari bukan lagu tu tangan kena tak sini hak sunnah nabi kita ajar letak tangan di di dada bukan letak sini walaupun nak jaga hati sini kok. setannya mari jugak bukan duk tangan tu tangan duk sini bukan letak duk duduk di KLCC tak jadi apa kau macam nah jadi pandai dah kita macam mana cara nak buat ha eh? ludah auzubillah minasyaitanirrajim kemudian kita ludah sebelah kiri tiga kali tuf Ha gitu. Maknanya celaka mu sate. Kurang bak gijau. Dek kaca aku tak tahu rekaan berapa dah ni. Ha jangan buat macam tu. Itu dia panggil di antara perkara yang yang apa ni yang perlu kita kena ingat. Jadi ada satu seekor lagi syaitan. Dia panggil syaitan air. Oh sana syaitan solat, syaitan maya nama Khanzab. Seekor lagi syaitan nama dia syaitan air. Nama apa syaitan air ni? Nama dia Al-Walhan. Ah ha, ni dekat dengan nama orang kita ni. Tulis molek sikit walhan walhan waw lam ha alif nun walhan w a l h a n walhan ha jangan bohlah lama je gitu leh siti walhan ala comelnya nama setan air dia panggil ni setan hok duk ganggu orang wuduk tu lepas basuh-basuh puan nak buru mandi ada setengah orang waswah wuduk ni orang wuduk ni basuh nabi kita ambil wuduk setan air ya wuduk ya kita ni setan sekali basuh muka baru sekali kom baru setan ha, itu dia panggil diganggu oleh syaitan wala macam mana pun dari sudut hadisnya kata ulama fa innahu la tidak sabit hadis ni nama walhan tapi disebutlah syaitan air nama dia walhan walaupun tidak sabit dari sudut sanaknya syaitan salat nama dia khinzab ingat ada dua tu tak ha, jadi dua-dua ni kita kena minta pelindung dengan Allah SWT auzubillahi minasyaitanirrajim kalau dia kaca kita juga kita kena ludah sebelah kiri kita berapa kali tiga kali yang terakhir kita belajar malam ini satu lagi doa untuk memudahkan sebarang urusan. Ha, jadi oleh kerana urusan kita ni banyak, kita doa dulu sikit malam ni. Bila ada orang tu rasa susah hati, rasa payah nak buat urusan, pergi pejabat apa payah nak lulus, pergi minta dengan orang tu apa payah, nak minta nak jadi payah, apa kita kena baca? Ah ha, ikut ni. Bacaan-bacaan tentang untuk apa ni memudahkan urusan Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idha shi'ta sahla Allahumma la sahla, Allahumma la sahla. Allahumma la sahla. Allahumma la sahla. إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا اللهم لا سهلا إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن Iza syi'ta sahla ha, nah, Tengok arti dia cantik Ya Allah Tidak ada kemudahan Kecuali sesuatu yang engkau permudahkan Betul ke tidak? Mana ada benda mudah Kalau Allah Ta'ala payahkan dia Engkau menjadikan keduka cita, kedukaan itu mudah Sekiranya engkau kendaki Ya Allah duka cita aku ni Jadikan dia mudah Payahnya urusan aku ni Jadi mudah nah, Jadi apa saja pergerakan kita Kita nak buat apa saja pun kita berdoa kepada Allah Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna iza syi'ta sahla ingat dah ha, kena ingat ni ini semua baca-bacaan yang mudah tak usah pergi japi karu lah setengah orang nak suruh berlaku kedah gato dende tu kelambu kaabah siapa dia lah jual dia kelambu kaabah tahu nak suruh laku setengah tu orang panggil pelaris ni pergi cari tapak kaki nabi tepek dinding apa lagi benda ni ya, tepek untuk pelaris muka apa lagi kau tak nubuah kau apa lagi tepek ni ni kedai dia jual mahal kau duduk tepek kau tepek ke benda tu siapa ni lagi beli ya Allah kita berdoa pada Allah SWT lah dengan kita jual harga yang murah dengan kita pula baca doa yang banyak insya Allah Tuhan akan beri permudahkan segala urusan baca yang ke-44 yang ke-44 apa yang perlu diucapkan dan dilakukan apabila berduka cita, berdosa insyaallah taala kita akan sambung perbincangan kita di dalam Jalsah kita yang akan datang insyaallah. Subhanakallahumma wabihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atuubu ilaika wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ajmain walhamdulillahirabbil alamin.